Pernah tak anda terfikir siapakah sebenarnya orang yang paling awal sekali mendiami tanah yang kita panggil Malaysia ni? Jom, dalam kupasan kali ini, kita akan selami warisan orang asli, penjaga sebenar sejarah tertua di semenanjung ini. Okey, mari kita mulakan dengan soalan yang paling asas. Sebelum adanya bangunan pencakar langit, sebelum wujudnya lebuh raya, siapakah yang pertama sekali memanggil hutan belantara di semenanjung ini rumah mereka? Sebenarnya, jawapannya ada pada nama mereka sendiri, orang asli, yang betul-betul bermaksud orang asal. Dan ini bukan sekadar satu gelaran tau, tapi satu pengiktirafan bahawa mereka lah pewaris sejarah paling awal di tanah air kita. Jadi, jom kita kenal mereka dengan lebih dekat lagi. Kita akan lihat sejarah kedatangan mereka, macam mana komuniti mereka terbentuk dari zaman purba sampailah ke hari ini. Cuba kita tengok garis masa ni. Sejarah mereka ni, fuh, sangat-sangat mendalam. Gelombang pertama, kaum Negrito, tiba sekitar 25000 tahun yang lalu. Bayangkan, zaman tu sama dengan zaman lukisan gua tertua di dunia. Kemudian, datang pula kaum Senoi yang mahir bercucuk tanam dan diikuti oleh Proto-Melayu yang dikenali sebagai pelaut yang hebat. Ini bukan sekadar sejarah dalam buku teks. Ini adalah satu epik peradaban dan daripada sejarah yang begitu lama tu wujudlah sebuah komuniti yang bukan saja masih ada tapi terus berkembang. Hari ini populasi mereka dianggarkan mencecah hampir 228,000 orang. Satu bukti yang luar biasa tentang betapa kentalnya warisan mereka. Walaupun kita boleh jumpa komuniti mereka di seluruh semenanjung, majoriti populasi orang asli sekarang ni sebenarnya menetap di Pahang. Perak dan Selangor. Di sinilah, selalunya di kawasan pedalaman dan pinggir hutan, mereka terus mengamalkan cara hidup dan tradisi yang diwarisi sejak turun-temurun. Okey, sekarang untuk kita betul-betul faham jiwa dan budaya mereka, kita akan masuk lebih dalam lagi. Kita akan menyelami satu upacara yang paling penting dan penuh makna, ikrar suci perkahwinan kaum Mahmeri. Cuba lupakan sekejap majlis kahwin yang kita biasa pergi, yang habis dalam beberapa jam je. Bagi kaum Mahmeri, perkahwinan ni adalah satu perayaan komuniti yang sangat meriah dan ia berlangsung selama empat hari penuh. Seluruh kampung akan turut serta dalam setiap detiknya. Slide ini tunjukkan perjalanan perkahwinan mereka yang penuh dengan adat dan makna. Setiap langkah dari merisik sampailah ke ritual yang sangat unik macam mengikir gigi. Semua ni ada simbolismenya yang tersendiri. Ritual kikir gigi itu bunyinya macam ekstrim kan? Tapi sebenarnya ia melambangkan peralihan dari alam remaja ke alam dewasa dan membuang sifat-sifat yang kurang baik. Dan yang menariknya, ini bukanlah urusan keluarga semata-mata. Ia adalah satu acara komuniti di mana Tok Pawang atau pakak spiritual bersama-sama dengan orang-orang tua dan seluruh kampung memainkan peranan yang sangat penting. Perkahwinan ini seolah-olah tanggungjawab bersama untuk pastikan pasangan tu dapat restu dan keharmonian. Jadi kenapa upacara ini penting sangat? Sebab ia umpama nadi kepada komuniti Mahmiri. Ia menguatkan ikatan sesama mereka. Ia memastikan warisan budaya ini tak lapuk di zaman. Dan yang paling utama, ia menghubungkan generasi baru dengan restu nenek moyang mereka. Hubungan yang mendalam dengan komuniti dan tradisi ini bukan hanya nampak dalam upacara je, tapi juga dalam kehidupan seharian mereka. Warisan mereka, dari pakaian sampailah ke makanan, semuanya adalah anugerah terus dari hutan. Pakaian tradisional mereka ni memang satu bukti kebijaksanaan dalam menggunakan apa yang alam sediakan. Kaum lelaki memakai cawat yang dibuat dari kulit kayu yang diproses dengan teliti. Kaum wanita pula dihiasi dengan skirt dan aksesori yang dianyam cantik dari bahan-bahan semula jadi. Setiap helai itu cerminan keharmonian mereka dengan hutan. Keharmonian ini kita boleh rasa juga dalam masakan mereka. Makanan ruji macam ubi kayu tu jadi asas, tapi kreativiti mereka memang terserlah dalam hidangan istimewa. Bayangkan ayam yang dimasak perlahan-lahan dalam buluh atau ikan pais yang dibalut dengan daun wangi. Setiap hidangan tu memang cita rasa hutan yang sebenar. Dan inilah prinsip utama yang menjadi pegangan hidup mereka, hidup dalam keseimbangan dengan alam. Bagi orang asli, hutan tu bukanlah tempat untuk dieksploitasi. Hutan adalah rumah yang perlu dihormati dan digunakan dengan penuh kebijaksanaan. Okey, jadi selepas kita melihat sekilas sejarah, budaya dan warisan mereka, apakah sebenarnya legasi yang ditinggalkan oleh orang asli untuk kita semua? Ia bermula dengan satu angka yang terus terang memang luar biasa. 25000 tahun. Ini bukan sekadar satu tempoh masa, ia adalah satu amanah Sejarah yang tak putus-putus ni menjadikan mereka penjaga warisan yang paling purba dan paling asli di negara kita. Legasi mereka adalah gabungan unik antara sejarah kuno, amalan budaya yang sangat kaya dan kebijaksanaan alam sekitar yang mendalam. Semua ini bukan hanya identiti mereka tapi ia adalah sebahagian daripada mozek yang membentuk identiti Malaysia yang sebenar. Dan ini membawa kita kepada satu persoalan akhir untuk kita renungkan bersama. Dalam dunia yang sentiasa berubah ini, bagaimanakah kita boleh pastikan legasi hidup yang tak ternilai ini terus dihormati, dipelihara dan terus subur untuk generasi-generasi akan datang?